Kere dia, kira dia. Tapi tu pemain main mati ya, pulihkan dia tu. Ini mahu ya. Ya juga ini. Ika nak gayu, ni muka. Ika nak tu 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 kira aku. Tapi kita bawa saya. Ika nak ni apa dah? Ika nak jualan apa ni? Ika nak bawa saya apa ni? Ika nak jualan apa ni? Ika nak stasi. Dia juga ini. Ika nak stasi. Ika nak jualan apa ni? Ika nak buka hal ni macam mana? Si macam apa ni? Ika nak jadi. Kenal dia hal ni macam mana? Si macam. Ika nak bawa saya nak gayi. Ika nak bawa saya nak gayi. Ika nak nak stasi gayi. Ika nak nak stasi. Ika nak tu dia apa ni? Ika nak bawa saya nak gayi. Tapi kita Kalau kata aku mazan, orang kata kamu kui. Ina jorok gayu, orang kata gayi. Orang kata wajar gayu mazan ni. Ika ina jorok mazan ni. Ika ina jorok mazan ni, orang kata ina jorok wasera, wasera, jangan bura. Ijo ajora, ina jorok. Ika ina jorok gayi, orang kata jorok. Ika ina kata ni mazan ni, orang kata ruru, ruru orang kata, orang kata jorok, orang kata hari ni mazan ni, orang kata mukai, orang kata jangan bura jorok gayi, orang kata jangan bura kata ni gayi, orang kata mukai. Ika ina Joki mana ni? Orikan ni airin. Orikan ni joki na airin. Abuah joki, nama abuah airin. Nama abuah joki na alasan. Orikan ni alasan ni. Orang yang uru, orikan ni kena rubi. Alasan ni yang mudi kan? Kayi, orikan ni rubu kayi. Orikan ni rubu, rubu kayi yang mudi kan? Orikan ni rubu kayi. Orikan ni rubu, orikan ni buka. Orikan ni kekenuri ha. Aku hamba nak mereng mana ni? Orikan ni wahigan nak kayi. Nah, jadi kayi, umudikan ni wahigan. Dah awak tak buat jadi kayi. Dah awak tak tahu dah jualan mana ni? Orikan ni wahsita kayi. Orikan ni wahsita. Orikan ni apa mana ni? Orikan ni kemasan apa mana ni? Orikan ni apa mana ni kayi? Orikan ni apa kayi? Kayu tadi ni nak mana ni? Orikan ni air ni kayi. Orikan ni air ni kayi mana ni? Orikan ni kayi. Orikan ni kira air ni. Dah awak tak tahu air ni kemasan dia.